takut UMNO sebagai parti Melayu dipilih oleh orang bukan Melayu. Rupanya lain. Bukan orang Melayu yang guna uang, bukan orang yang bukan Melayu yang guna uang. Orang Melayu sekarang boleh menggelarkan cash is king. Uang itu raja. Segala-galanya. Dipilih orang. Nah, ini yang membimbangkan kita. Bila orang dibeli, yang betul tidak betul, yang tidak betul nampak betul. Nah, ini yang susah ini. Sudah berkali kita beberapa. Yang ini tidak betul. Itu betul itu. Tidak. Itu yang saya katakan. Takkanlah as a senior minister, sebagai menteri kanan dalam kabinet, sebagai menteri kampung yang selalu menyuarakan orang kampung susah dan najib. Kita perlukan duit, orang minta saya 10.000 buat jabatan, saya cakap tidak cukup duit. Tiap tahun putung belanjawan 10%, 15%, putung belanjawan. Tidak cukup. Dan wanita pun minta daripada saya bagi dari 500.000 ringgit. Bukan banyak. Tolong orang manis. Tapi bila saya bagi yang lain-lain tidak sekongkol dengannya, pejabat daerah halal. Betul tak? Saya mau bantu rakyat, bukan bantu ini. Kita tolong kawasan, bukan hanya tolong rakyat, bantu rakyat. Mau kasih sampai bantu itu dihalang. Bukan hanya cara kita dihalang ini. Yusuf, saya bilang dia dalam perjuangan ini, kalau kita dan tawakal kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa juga rintangan di hadapan kita, bila kita berazam untuk menghapuskan segala kemungkaran dan kezaliman, apa juga di depan kita tidak perlu apa-apa. Saya rujuk dengan ulama di Madinah. Saya rujuk dengan ulama di Madinah. Saya beritahu dengan dia, saya ceritakan rentetan dari awal sampai penghujung. Muntawif nasihatkan kepada saya, Haji, dia cakap pandai cakap Arab, tapi Muntawif terjemahkan. Haji, dia cakap, saya tahu cabarannya berat, tapi hadis Rasulnya itu dah jelas. Kalau ada kemungkaran, lawan dengan tangan. Tidak boleh lawan dengan tangan, lawan dengan mulutnya, doanya. Ini kemungkarannya. Banyak nanti saya cerita ini. Dia beritahu dengan saya, Haji, yang lawan kemungkaran ini untuk akhirat. Yang itu jauh lebih lama. Yang cari pangkat, yang cari duit, yang cari jawatan itu dunia. Sementara saja itu. Sementara ini udah macam apa ini, kekayaan yang ada, deritanya besar, jawatannya besar, istrinya cantik. Kadang-kadang istri kita, abang saya sayang, orang saya sayang. Tapi bila kita mati, masuk kubur tidak berani. Mananya ada batasan dia, ada halangan, ada rintangan di dalam perjuangan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang bermati sekalian, UMNO ini jangan cerita saya. Selaku naik presiden nomor 2, 7 negeri saya dapat 100%. Najib ada hak untuk lepaskan saya, gugur saya dapat kabinet. Bila saya beritahu dengan dia, it is your right to appoint me, and it is my right to raise issue on behalf of the people. Kenapa? Itu hak dia. Dia boleh kejutkan saya jadi menteri. Tapi apa haknya menunjukkan saya daripada naik presiden UMNO? Yang orang-orang UMNO undi saya tanpa salah yang saya lakukan.
Tapi inilah hikmahnya bila saya beribadat di Madinah. Petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rupa-rupa yang ambo ini sudah rosak dari atas sampai ke bawah. Bukan hanya kita dicaci, bukan hanya kita dihina. Orang bilang saya kecewa. Kecewa apa saya? Saya tidak kecewa. Saya keluar daripada UMNO. Bukan saya kecewa itu. Tun Mahathir, Perdana Menteri, 20 tahun memimpin negara ini. Bukan kecil jasanya. Orang UMNO dalam UMNO. Tidak mungkin UMNO boleh sampai ke Sabah kalau bukan Tun Mahathir. Tapi hina dia. Datuk Sari lawan dia dahulu UMNO. Betul. Banyak ini dalam UMNO. John Gali yang tulis UMNO di Sabah ini. Betul. Tapi kena gantung juga. Itu yang saya hadir setiap kali mesyuarat. Kadang-kadang bila setemu dalam mesyuarat majelis tertinggi, agenda dia bukan mau tanya macam mana masalah orang Bumi Putra, macam mana masalah orang lain dalam pendidikan, dalam peluang pekerjaan, macam mana keselamatan negara. Ini tidak. Dalam agenda, siapa kita gantung? Kasih gantung. Datuk Najib cakap inilah fixed deposit PN Sabah ini. Saya katakan kau gantung orang keluar UMNO, fixed deposit banyak macam mana pun akan jadi sipar fixed deposit ini. Macam mana tidak sipar? Fixed deposit kasih pecat orang itu. Gantung orang. Tidak siasat, gantung. Tun Mahathir yang begitu berjasa dihina, dicaci. Saya waktu baru ini bila naik kereta orang Syria driver saya. Orang Syria saya tidak tanya dari Syria. Dia cakap sendiri bila dia tanya where you from? Haji. Saya beritahu saya daripada Malaysia. Malaysia Dr. Mahathir. Saya tidak tanya. Dia cakap Dr. Mahathir. Pasal apa dia cakap Dr. Mahathir? He's a great man. Dia nasihatkan pimpinan orang di Syria membolehkan kami lampu jalannya prasarana di negara Syria. Oleh kerana dia menasihatkan. Ini secerita pasal ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan jangan ingat, kalau tidak ada UMNO, orang kita di Kimangis, di Mapakut ini, di Palawan ini akan mati. Tidak mati. Orang Melayu di Kelantan 20 tahun tidak sokong UMNO. Saya tidak pernah dengar orang Kelantan gantung diri pasal UMNO tidak ada di Kelantan. Betul tak? Di Negeri Selangor 10 tahun pikir pemerintah. Di Pulau Pinang 10 tahun di FD pemerintah, 2 jambatan penipuan. Tidak mati orang-orang di negeri Selangor dengan Pulau Pinang. Siapa menang kita mati? Kalau tidak ada proyek, tidak ada UMNO, tidak mati. Ini perjuangan kita. Karena kita tahu, bila saya bersuara tentang 20 perkara ini sudah lama. Saya di bangku sekolah tahun 1976 di London. Jalil kami saya di London sebelum ada dulu kita belajar di London. Istrinya si Megda, saya kenal orang Arab ini. Saya kerja di Pizza Hut, basuh piring itu. Tanya si Jalil ini. Saya basuh piring, saya masak pizza, saya pandai masak itu. Tanya orang, bukan saya tidak pandai masak. Masak spaghetti, tepung itu saya timbang macam mana. Orang bilang tepung yeast, minyaknya berapa, susunannya berapa liter. Untuk membolehkan supaya pizza itu kami boleh buat. Kami sudah bincang di Malaysia tentang 20 perkara. Bukan ada cakap itu satu baru dia cakap 20 perkara. Lama sudah Jalil. Betul tak?
mau ambil kuasa, jaga rakyat, bangun negara. Jangan kita ambil kuasa, kita benci orang, kita hina orang, jangan. Banyak negara kita ini semua berbagai kaum. Bukan semua orang semenanjung itu jahat. Tidak jahat itu. Ada yang baik, ada yang nakal. Ada pencuri. Siapa dia pencuri? Official number 1. Siapa dia? Attorney General Amerika Serikat katakan somebody is close to somebody, related to somebody. Macam-macam. And it's very powerful. Dia boleh tanda tangan, dia boleh keluarkan. Daniel Patel beritahu dengan kami di kabinet yang berkuasa dengan wang NDP ini 4 peringkat dari Patel. Kalau cakap bangsa NDP ini dia 4 peringkat. Pertama, Perdana Menteri. Kedua, Menteri Keuangan. Ketiga, pengurusi penasihat 1 MDB. Keempat, lembaga pengarah 1 MDB. Jadi, Perdana Menteri siapa dia? Menteri Keuangan siapa dia? Penasihat pengurusi siapa dia? Tidak itu. Bukan saya cakap. Dan Patel cakap. Peguam negara Amerika Serikat, Department of Justice Amerika Serikat baru-baru ini mengatakan, saya sudah tegur dia beberapa kali, nasihatkannya sebagai kawan, sebagai rakan. Something is not right. You must investigate this matter. You must resolve this. You must explain. Pasal ini dalam sifat Rasulullah sifatnya, patangannya, topiknya. Karena ada kita dengan kebijaksanaan patangannya, topiknya bagi penerangan. Jelaskan, jangan tidak jelaskan. Yang menjelaskan ini siraman dalam. Baru semalam jadi menteri. Saya sudah tahu jadi menteri. Tahu kita. Kita tahu. Keadaan ini tolong selesaikan. Saya nasihat, saya dibantu. Menegur bukan untuk keburukan. Lillahi ta'ala dengan niat yang mulia. Sebagai seorang Islam, sebagai seorang haji. With good intention as a leader of the nation. One, saya nasihat, saya tegur. Please resolve this matter. Di dalam rumah dia, saya tertib. Dalam rumah dia, saya tegur. Dalam masyarakat 4 orang. Zahid ada situ, Hisham ada situ, Profesor Kim ada situ, dan lagi. Saya tegur. Masalah saya beritahu dengan dia, kalau di dalam bandar, uang MDB. Kalau di luar bandar, GST. Yang satu lagi masalah, istri. Tidak tahu, saya pilih setahun. Tidak dari Korea, ada special project. Kalau saya cakap orang tidak pernah jadi, sama saya ngomong. Mana saya takut? Kalau saya takut suara saya keluar dari Allah. Dia boleh tuduh, dia boleh fabricate story, cerita apa. Perjuangan ini untuk rakyat sabar. Kalau saya takut, kalau saya kecewa, kalau saya gila jadi menteri, baik saya yes boss. Yes boss, anything you do, so you are the best boss. Tidak ada lagi bos yang baik. Tapi saya bukan berpikir pasal kita ini sudah ada cucu. Nampak saja muda, 60 tahun sudah. Masih muda lagi, kita teman masuk bilang masih muda lagi. Tapi 6 tahunnya ada juga. Ada yang sudah jalan 40 tahun. Tuan-tuan dan puan-puan, kita tegur dengan baik. Kita nasihat dengan baik sebagai kawan. Bukan mau didatu. Ini tidak. Peguam negara Amerika Serikat yang dia cakap
Katanya 1, 2, 3, 4 duit tumpah di Switzerland. Dibukukan di Singapura 200 juta. Di Amerika dibukukan aset 1 billion US dollar. Bukan sedikit, 42 billion. Bukan sedikit. Kita minta 10.000 untuk jabatan. Susah mau lulus itu. Belum ada fulus. Itu yang saya bisik. Kena ada berimbang. Pembangunan di negara ini berimbang. Jangan bangun bandar, bangun luar bandar juga. Ini tidak. Datang ke Sabah diumumkan. Karena kita sayang dengan Sabah, kita luluskan peruntukan untuk Pen Borneo. Dari Sipitang membangkut semuanya sampai ke Karabakan. Belanjanya 5 tahun 20 juta. 20 billion. 5 tahun 20 billion. Tapi dalam belanjawan juga tahun 2016 dia juga luluskan 28 billion di Kuala Lumpur 1 tahun. 1 tahun 20 billion. Kita 5 tahun 20 billion. Lepas itu bukan buat jalan bertingkat-tingkat. Orang kampung belum ada jalan, di bandar buat jalan bertingkat-tingkat lagi. Bagilah orang kampung. Saya nasihatkan dia. This is our strength. Special branch, motor. Saya bagi nasihat ke nanti. This is our strength. All the way, saya beritahu dia. Inilah yang menyokong kita. Inilah yang membantu kita. Luar bandar inilah sehingga barisan nasional memerintah negara kita. Kali ini luar bandar akan goyang. Betul? Kali ini luar bandar akan goyang. Bukan bergoyang, berubah. Sambil ini naik ketua pemuda Malaysia dulu masa Datuk Najib. Naik ketua pemuda Malaysia Sabah. Masa dulu Datuk Najib ketua pemuda. Yang penting kepada kita, what is our right? Apa hak kita? Rakyat Sarawak, rakyat Negeri Sabah. Ini yang kita perlu suarakan. Ini yang bukan hanya perlu kita bangkitkan, tapi realisasikan yang menjadi kenyataan. Hak kita dalam keadaan supaya negara ini dijaga dalam keadaan selamat. Tidak juga selamat. Tahun-tahun kena lanun. Janji bagi 1 batalion di sempurna. Suku batalion pun tidak sampai. Saya beritahu, simpanlah tentara yang berada di Lokawi dan tak di sempurna. Bukan ada lanun di Lokawi itu. Tapi dimulai itu supaya pengundi Lokawi itu mengundi. Bukan modal kesanatan. Yang perlu lawan lanun di pantai timur. Tapi ini lawan undi. How do you arrange? Bagaimana kita ngurus takdir kekayaan dan kemudahan yang ada dalam negara kita supaya kebajikan keselamatan rakyat ini ada kebaikan dia. Saya beritahu tentara Air Force di Tawau ditanya di Labuan. Senanglah sikit helikopter bicara dengan orang-orang yang lanun-lanun ini. Asik melanun semua. Saya juga nasihatkan dalam parlimen saya bangkitkan, jangan hanya duduk semeja dengan Presiden Filipina. Tell them once and for all, it is the responsibility of the Philippine government to stop the people coming over to this part of the world. Tidak ada peranan kerajaan Filipina untuk peranan. Jangan hanya kita, tentara polis kita kena tembak mati. Apa peranan kepolisian tentara Navy Filipina
membentras orangnya datang ke kawasan kita yang melamun. Kalau ada perdagangan jangan kita halang, tapi melamun ini. Bukan semua orang suluk itu jahat. Betul. Bukan semua orang Cina jahat. Bukan semua orang Lumpur jahat. Betul ya? Kalau kita cakap orang suluk jahat, di YT itu orang suluk itu. Bantuan dan bantuan yang mati sekian. Saya suarakan, karena saya bimbang. Dari segi pengurusan kekayaan negara ini membimbangkan saya. Hasil negara kita dari cukai hanya 130 bilion saja. 130 bilion cukai yang kita peroleh. Ini belum masuk GST. Nanti saya cerita tentang GST. Ini hasil negara kita. Belanja kita setiap tahun 230 bilion. Dari 230 bilion, 130 bilion hasil daripada cukai. Yang lain kelapa sawit. Yang lain minyak. Hasil minyak negara kita. Ada kadang-kadang sampai 50 bilion, 60 bilion. Tapi bila harga minyak menurun, dia sampai 30 bilion. Minyak ini minyak kita. Betul tak? Yang dulu kerajaan Datuk Madu Mansur yang saya ini. 1976. Petronas ditubuhkan 1974. Saing bagi kepada Sabah 5%. Bagi kepada kerajaan persekutuan 95%. Ini kata wayang piramli. Kau ambil 2, saya ambil 8. Kau ambil 5, saya ambil 10. Ini wayang piramli ya? Biar teks kita. Kalau wayang dia cakap, biar teks 2 pusing. Itu yang saya kata. Daripada tahun 1976 sampai 2016. This is a joint venture, this is a partnership. Bukan perlembagaan yang perlu kelulusan parlemen. Takkan boleh berubah. Macam kita berkongsi. Saya berkongsi dengan Datuk Madu Mansur buat sekat. Dia abang saya, bagi dia 95%. Saya 5%. Saya yang kerja keras, dia duduk ini dalam pasal usia sudah lanjut. Dari tahun 1976 saya kerja sampai tahun sudah 60 umur saya 2016 masih tetap 50%. Dia duduk di rumah saya yang kerja. Tidak berubah. Perlu saya cari duit, dia 95%. Saya dapat 50%. Saya bayar minyak, saya jalan kereta. Fungsi apa itu? Partnership apa itu? Saya tahu. Saya dalam jemaah menteri sudah berapa tahun? 7 kementerian saya juga masuk takbir. 7 kementerian, bukan 1 kementerian saya tahu. Dam bukanlah sangat dan I'm not stupid. Bukan bodoh. Kita tahu. Bagi Sabah 1 bilion. Tahun-tahun 1 bilion. Sarawak 1 bilion. Terengganu tidak tahu berapa bilion. Kalau hasil 30 bilion, bagi Sabah 1 bilion. Bagi Sarawak 1 bilion, sudah 2 bilion. Kalau dapat 30 bilion, 28 bilion sama dia. Masuk dalam tabung Central Fund Kerajaan Kementerian Keuangan 28 bilion. Itu hasil Petronas. Belum lagi kira untung Petronas. Sudahlah untung Petronas, untung lagi kerajaan persekutuan yang kita 5%. Ketua Menteri Sabah, Sokong.
bagus. Sekurang-kurang siapkan baik lawan minta 20% oleh kerajaan persekutuan yang bunyi. Kalau 20% tidak akan ada untung dia. Jadi saya cadangkan kita bagi dia 20%, kita ambil 80%. Tidak apa kita rugi. Don't tell me we cannot manage this well. Jangan argue bahwa kita perlu exploration. Kita perlu cari dan gali. Ini cari, kadang-kadang dia gali tidak dapat. Tapi sekarang sudah digalinya, sudah dapat. Ada minyaknya di Sabah ini. Bukan tidak ada minyak, tapi 500 cuma kekal. Buat adjustment. Orang Mandalan bilang, banyak sudah peruntukan yang diberikan oleh Kuala Lumpur. Bukan hanya Petronas dirinya, buat jalan, buat air. Saya menteri kampung dahulu. 8 tahun saya jadi kampung. Mengurus takbir hampir 15 triliun peruntukan ini. 8 tahun saya takbir. Saya masuk ke Kelantan di Gua Musang. Tunggu Dasari di situ. Orang asli bukan main-mainan di situ. Air pun tidak ada. Bila air saya buat, lepas itu cemaran air. Asal dari mana orang potong di Kelantan. Ini belum lagi kembali bisa bawa di Kelantan. Tercemar air dia. Di situ. So saya minta Tunggu Dasari, voice, suarakan keperluan. Supaya ada pembelaan orang-orang asli, masyarakat luar pandang. Itu yang saya katakan. Perlu ada berimbang pembangunan yang ada di negara kita. Jangan hanya bangun bandar. Boleh bangun. Saya tahu itu dekat ibu kota Malaysia. Kota kita. Macam saya kata, bangun Kota Kinabalu, betul perlu dibangun Kota Kinabalu. Tapi janganlah pula bangun Kota Kinabalu, orang kampung tidak ada kerja. Orang Sabah pergi Johor, orang Sabah pergi Selangor, bukan kerja di tilang, jadi security guard pun ada. Tapi bila cerita negeri kita membangun, rakyat menganggur ini. Yang sudah ada kerja, mas dibuang kerja. Yang anak keluar universiti kita ada, keluar universiti pun tidak punya kerja. Betul nggak? Ini keadaan sebenarnya. Provide job. Sekarang pulang dulu masa berjaya saya masih ingat. Saya dulu pegawai ahli ekonomi di situ. Dengan Pak Sri Simon Spawn. Masa ada Tuan masuk jadi menteri. Saya kerja di situ berapa tahun sejak ini. Tidak lama. Mungkin dalam 3-4 tahun kemudian. Sekurang-kurang banyak peluang pekerjaan di ada macam-macam. Di luar pandang, di kampung-kampung yang ada. Ini tidak anak bangsa kita terpaksa jadi kerja. Bukan hanya di tempat yang jauh, di Kuala Lumpur. Tempat kita bukan banyak kerja. Ini yang kita suarakan. Banyak lagi kalau saya suarakan tentang hak-hak kita. Diberikan bukan hanya keselamatan, bukan hanya peruntukan, bukan hanya dari segi pendidikan. This is our right. Pendidikan anak-anak kita. Mau antar beasiswa, mana cukup. Bila saya takbir malam, saya antar anak-anak kita daripada di Sabah, urus dengan MUIS lebih dari 40 orang. Saya antar pergi Syria, saya antar pergi Jordan, antar pergi Egypt atas kerajaan malam. Itu belum masuk lagi antar anak-anak sampai ke United Kingdom bagi pinjaman, bagi kerajaan beasiswa. Karena kita tahu pendidikan ini penting kepada anak bangsa. Education is important. Tapi tidak berimbang. Berapa vocational school di negara ini, di desa? Berapa ada kemudahan prasarana yang memberikan supaya anak kita yang ada unit OMS di Sipitang pun tidak ada. Berapa ada?
Itu pun nasib saya wujudkan MRSM di Libaran, MRSM di Tawau, MRSM di Sempurna. Bagi yang sempurna pada saya menteri sempurna juga, bukan menteri sempurna, MD sempurna. Bagi, kan? Ini yang saya katakan. Tidak keuangan tidak cukup, macam mana mau cari hasil? Saya tahu akan berhadapan dengan keadaan yang negara akan kekurangan hasil negara. Ini yang kerajaan perkenalkan GST. GST. Teks ini kalau dari segi hukumnya cukai yang berada. Orang kaya, orang mampu. Dahulu kita ada cukai pendapatan sistem dahulu. Kita cukai kilang-kilang, tauki-tauki, usahawan yang berjaya 20%, 10%. Ini GST yang dicukainya bukan orang tua sampai anak-anak pun dicukai. Bila anak dilahirkan pakaian dia, baju anak itu ada GST-nya itu. Belum ada kerjanya sudah ber-GST orang. Ini bentuk sistem percukaian cukup represif yang sepatut tidak kita bebankan rakyat kita. Walaupun banyak pengecualian yang ada, dikecualikan ikan tumbuh, dikecualikan susu untuk anak-anak, kecualikan ada sedikit tepung atau tepung jenis apa. Tapi bila orang kita yang ada kereta masuk pergi workshop, dia tanya lagi workshop itu GST. Betul nggak? Harga dia nak pergi bayar kereta pun bukan main susah kita mau bayar. Bukan salah tauki. Pasal GST dikenakan. Pasal apa kita mau cari duit untuk tambah revenue, rakyat kita tertekan. Pasal apa tidak ada hasil, tidak cukup untuk biaya perbelanjaan. Tidak ada hasil, tidak cukup untuk biaya perbelanjaan. Pasal apa? Banyak utang kita. Utang negara pada hari ini 850 bilion ringgit. Bukan sedikit, 800 bilion. Ini data bukan data dari saya. World Bank yang katakan. Macam mana mau bayar utang? Itu belum lagi bangkit utang 1MDB. Tapi bukan main kerajaan Malaysia Nasional. Kerajaan inilah yang paling baik. Tun Mahathir tidak bantu kita dahulu, dia bantu kita dengan bagi BRIM. Betul tak? Dia bagi BRIM 1 tahun 1.000. Itu pun ada yang dapat, ada yang tidak dapat. 1 tahun 1.000 BRIM. Tapi bayar utang 1MDB 100 juta tiap bulan, bukan 1 tahun. Itu boleh. Itu boleh. Kita tahu, bukan saya tidak tahu. Apa 10 cabinet minister. Saya sedar. Saya tahu apa yang berlaku. Ini yang membimbangkan saya. Maka dengan itulah saya suarakan sebagai wakil rakyat. Bukan wakil yes boss. Siapa tidak mau jadi menteri? Orang bodoh tidak mau jadi menteri. Kalau saya mau kekal jadi menteri, boleh. Saya duduk di meja saya, paling kanan saya. Lepas Najib, tiba Presiden MIC. Lepas MIC saya. Dulu di sebelah, tidak tahu. Dari sini bisa. Itu belum lagi dalam hati. Tapi bukan target yang kita kejar. Kita jangan akan oleh orang-orang kampung, bukan hanya dari Sempurna. Daripada membakus tugas saya menjadi wakil mereka bersuara di kabinet. Pasal orang membakus pun kita perlukan. Bila tidak cukup, saya beri kepala. Ini yang kita mau perjuangkan.
Jadi tuan-tuan dan kawan-kawan yang bermati sekalian, sudah saya ini ada problem lagi di Tuanan, ada di kampung Lepasan, Musinin tahun atau Lepasan di mana di Petarumi, pasal sini berkumpul tubuh saya. Jadi tuan-tuan dan kawan-kawan, saya tidak tahu pilihan raya dia. Tapi pilihan raya dia waktu dia, saya harap kepada tuan-tuan, sama ada tahun ini, sama ada tahun depan. Apa ya? Tuan-tuan dan puan-puan, saya sedang di sana ini orang cerita di kedai kopi. Susah mau menang banyak pagi. Lepas itu bulan 8 saya tanya YD, ada lagi tambahan kursi itu 11. Susah mau menang. Dia bilang, ini cerita di kedai kopi. Saya tanya, saya siasat. Saya tidak tuduh mana-mana pihak. Saya tanya, saya siasat. Ada orang tuduh bupati, saya masih ingat. Masa saya bertanding di Sempurna sudah 5 penggal. 5 penggal saya bertanding di Sempurna. Walaupun saya tidak ada penyokong. Orang bilang saya ini tidak ada penyokong di Sempurna itu. Sudah ganggu-gugat di Sempurna. Bila saya pilih uang daripada menteri, keluar dari Ambon. Tapi majoriti yang terbesar, 20.000 lebih, di antara Sabah dan Sarawak, Parlimen Sempurna undi yang terbanyak dalam Parlimen Pilihan Raya yang terlalu. 20,000 plus majoriti. 5 penggal saya bertanding, tidak pernah straight fight Datuk Mandor Mansor. Pengurusi, chairman, bukan presiden. Nanti uang marah. Banyak yang tanding, macam pati. 4 penjuru. Dia masuk dewan, belum sampai jam 11 sudah datang ke tempat duduk saya. Dia beritahu, Datuk Seri, ini belum waktu lagi, kalau boleh baguslah saya keluar, kita mau bertanding. Dalam hati saya, kenapa diisi? Kenapa diisi orang bertanding? Tapi bolehlah tarik diri Datuk Seri, tapi bagi dari 50.000 ringgit. Saya tidak sebut siapa ya. Dosa kita sebut, cuma pengalaman yang benar. Ya. Rupanya dia isi orang, dia masuk pagi, dia jual orang, dia jual pagi. Kita masuk dalam pagi ini ialah untuk bela rakyat, bangun negara kita. Bukan mau jual kursi kita. Bukan tidak penting kita bersatu, penting bersatu. Tapi jangan bersatu biar bagi kursi dijualnya kursi itu. Habis kita itu. Nanti sudah dapat kursi baginya 5 juta terbang dia itu. Bukan kita mau perintah. Tidak dapat perintah itu. Apa yang penting bukan jumlah kursinya. Apa yang penting bukan jumlah patinya di Sabah ini. Yang penting ialah rakyat Sabah bersatu. Bok penerai pati, bok penerai fisik. Undi pemimpin, undi pati yang boleh bela rakyat. Bantu rakyat. Ini Barisan Nasional, dia bantu. Saya tahu dia bantu, dan dia bantu. Bantu itu. Tapi tidak cukup bantuannya. Macam keluar di TV3. Datuk Najib keluar, dia bagi baju di TV3. Kenapa hari raya? Sudah. Macam itu, terima kasih Bang Alas, Datuk Najib kan bagi baju ini. Tapi orang membakut dia bagi baju itu. Ada dapat baju di sini? Itu deliknya, politiknya itu. Mengaburkan mata di TV ada baju, di membakut, di pipi tidak ada. Baju ketinggalan. Jadi yang kita tidak lihat.
Rakyat sekarang ini bisa apa? Kalau kita mau, rakyatnya perlu bersatu dan berpadu. Kalau kita bersatu is a strength. Tapi saya tahu sejarah Sabah ini, saya yakin orang Sabah ini, saya yakin orang Membakut ini, saya yakin orang Kimanis ini. Semalam di persiangan, dorong bagi tahu ada helpers semua orang datang, 15.000 orang datang. Bukan pasal helpers. Saya biasa menganjur program untuk ngaji di Tenang ini. Bila datang orang 5.000, yang datang yang besar guru-guru, yang datang pegawai kerajaan sampai 12. Semalam orang jalan kaki tengok muka saya. Orang kampung, 98% orang kampung, daripada persiangan di Tenang, di Keringau, sampai anak buah Sipai dari Tambungan pun datang jumpa saya semalam. Datang karena saya yakin dalam perjuangan ini bukan partinya yang penting, kandungan parti itu penting. Betul nggak? Nilai-nilainya, perjuangannya dalam parti itu. Yang AMNO dahulu menyatukan rakyat, ini tidak. Pecat rakyat, buang rakyat, dekul rakyat. Betul nggak? Hina rakyat. Kalau Amerika Serikat pegawai negara dia cakap curi duit rakyat. Itu pegawai negara, bukan saya cakap. Tapi orang nafikan juga. Oh, it's not true. Apa yang pegawai negara Amerika Serikat kata tidak benar. Ini mainan politik kuasa luar yang mau jatuhkan kuasa pemerintahan Indonesia. Sejak tidak pula pegawai negara ini bertanding di Kimanis. Sejak tidak pula Department Justice ini bertanding di Sempurna. Lepas itu ada pula orang cakap dipengaruhi oleh Tun Mahathir. Sejak tidak pula Tun Mahathir berkuasa dengan mereka ini. Kalau tidak benar laporan diberikan oleh pegawai negara Amerika Serikat, jangan hanya nafikan, saman mereka. Saman, tapi saman kita berani. Saman mereka tidak berani. Kalau betul keadaannya benar, lawan, nanti pegawai, saman, mana duit? Macam mana beli duit sampai ini? Bayangkan, ini bukan duit 50 ringgit, bukan duit 100 ringgit yang hilang ini. Dari tahun 2009 sampai 2015, bukan satu kali, banyak kali. Beli kapal terbang, beli bangunan, apartemen di London, di Amerika, harganya 100 juta, bukan sedikit. Beli klub malam, bayar utang di kasino, bayar utang. Pegawai negara cakap 40 juta US dollar bayar utang di kasino. Itu duit siapa? GST. Kita terpaksa tanggung itu kalau mau bayar utang-utang semua. Duit kita. Di mana mau dapat duit itu? Mana dapat duit daripada hujan itu? Kalau datang duit daripada hujan, saya sudah sambut itu duit tadi hujan lebat ini. Itu yang saya kata. Bukanlah saya ini pandai, tapi tidak bodoh. Kita tahu. Don't tell me. I've been serving petrol for the last 30 years. I can't manage my state of power. Jangan mengatakan tidak bodoh, tidak boleh takdir di sana. Boleh takdir. Udah tidak boleh takdir. Waktu baru Mansur, pun saya bantu dia. Masa dia Menteri Keuangan. Mahfudin, saya kerap ucapan. Saya kerap pula.
bantu ya. Tapi yang bantu banyak ini Dr. Ibrahim di Badan ITC. Itu mana juga. Kami bicara macam mana pandangan bagi kita bantu. Kita bantu. Tuan-tuan dan puan-puan yang berhormat sekalian. Jangan takut. Jangan bimbang. Pasal walaupun kita tidak ada duit, kita tidak ada kuasa. Tidak ada duit, mau bagi orang. Saya beritahu dengan Yusuf saya. Tuh, minta supaya menganjurkan pertemuan-pertemuan itu untuk menjadi diundang saja. Saya beritahu Yusuf, bagi makan saja, jangan bagi duit. Jangan sediakan apa perlu, tapi ini atas usaha mereka sendiri. Saya syabas dan berani. Masuk harus semakin. Rupiah yang harus semakin. Semua ini yang pemimpin-pemimpin yang menjadi. Saya sedang tahu kita tidak ada duit, kita tidak ada kuasa. Yang paling barisan nasional takut bukan kuasa polis, kuasa rakyat. Kuasa apa? Bukan duit, bukan proyek. Oh, kadang-kadang kuasa saya ini menteri kampung. Dahulu, betul rumah pintu orang, lawat rumah orang, bila lawat rumah orang, kuasa tangan ini tidak perlu tuan-tuan beli, tidak ada harga dia. Bukan 1 ringgit, bukan 50 ringgit. Tangan ini mau dijual. Ini tangan tuan-tuan yang boleh bawa di rumah timur. Tangan inilah yang tidak perlu dibeli, tapi jangan jual kalau pilihan kaya tangan ini. Pensel kebut, jangan jual tangan ini. Kalau dijual tangan ini, inilah masa depan anak bangsa kita, cucu kita, rakyat negeri Sabah. Dia lebih duit, ambil segala. Saya pun bukan ada duit, kalau cerita saya banyak duit. Ada sedikit duit pensiun saya. Ini penting dalam perniagaan. Don't sell the book. That is your right. Itu hak tuan-tuan dan puan-puan. Jadi saya berharap pada hari ini di Kimanis, di Mabakut, tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa, insyaAllah, parti yang saya tubuhkan ialah parti tempatan, parti Negeri Sabah. Mahyudin Tun Mahathir minta supaya saya jadi timbalan presiden. Ada parti yang akan diluluskan, akan ditubuhkan. Saya beritahu Tun Mahathir, Tun Mahyudin mulai dia tunjuk saya. Berapa ini mas? Belum, warna misi ya kan. You become my deputy. Dia beritahu, dia tunjuk saya. You become my deputy. Besok, if you form the government, I'll be the prime minister, you be the PM. One term, you become the prime minister. Saya beritahu dengan dia Datuk Seri. Saya ini pernah sudah turun orang. Bantu Pak Lah, bantu Anwar, bantu Najib. Kali ini saya bantulah menteri kita. Bukan saya mau kejar jabatan itu. Siapa tidak mau jadi Perdana Menteri? Betul tak? Kalau kau jadi Perdana Menteri, ini harus timbulkan masalah pandemi. Mau minta. Kalau kau Perdana Menteri, tidak perlu minta. Kau bagi saja pasal kau yang berkuasa. Betul tak? Kita ini bukan bodoh. Kita dalam, saya sudah dalami semua ini. Tapi inilah fixed deposit yang akan menyelamatkan negara Malaysia bersama. Hari ini kita akan ubah landscape politik, bukan hanya di Sabah. Kita akan ubah landscape negara Malaysia oleh negeri Sabah. This is the moment. This is the window yang membolehkan kita change the whole political
landscape in this country. Kita nyatakan, we want autonomy in Sabah. Kita mau hak yang ada kepada negeri Sabah. Insyaallah, tapi jangan benci pula. Jangan benci, ini dosa. Itu bukan perbuatan kita. Jangan benci dengan orangnya. Ini bukan dalam orang benci dengan kita doakan ya, mudah-mudahan diberi kesadaran. Ya, jangan kita halang mereka. Ya. Saya tahu, saya kesian orang Yusuf saya. Bila jumpa di Kuala Lumpur, si mati berapa orang blacklist. Betul, ini betul. Saudara hitam. Bila undi saya nak presiden, dibuang dari parti itu. Undi saja itu. Inilah amalan UMNO. Itu yang saya kata, UMNO ini is rotten from the top sampai ke bawahnya itu. Maka dengan itu, orang yang membesarkan UMNO, Tun Mahathir pun keluar dari UMNO dan tubuh parti dia untuk tentang bangsa. Kali ini saya akan tubuh parti untuk tentang bangsa negara. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majelis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Datuk Sri Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal atas ucapan mantap beliau itu tadi. Seterusnya adalah penyerahan borang UMNO sebagai tanda sokongan kepada Datuk Sri Haji Muhammad Syafiee oleh Gerakan Belia Sabah atau tim Gerakan Pemuda UMNO Sabah yang mempunyai selama 5.000 ahli majlis mempersilakan dan menyebut Datuk Sri untuk menerima penyerahan borang ini. Makluman kepada ahli jawatan kuasa yang mengawal lalu lintas, sila perhatikan jalan raya di sana banyak yang terkandas. Kepada pemilik kendaraan SAA 837E, SAB 5644B, SB 6326A dan SAB 2017E. Juga kepada SB 1201U, sila alihkan kenderaan Anda kerana jalan raya kita telah menghadapi kesesakan. Mohon kerjasama kepala ahli jawatan kuasa yang bertugas sila perhatikan. Sekali lagi dimaklumkan kepada pemilik kendaraan SAA 837E, SAB 5644B, SB 6326A dan SAB 2017E. Majelis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Datuk Sri